Ada kata Nabi SAW bertemu dengan roh dan jasad dengan Allah Subhanahu wa taala. Ada pendapat yang mengatakan hanya Nabi bermimpi pada malam itu, hanya roh sahaja yang yang pergi. Wallahu a'laman yang tepat tetapi yang lebih tepat adalah السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين نحمده ونستعينه ونهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين Alhamdulillah syukur kita kehadrat Allah Subhanahu wa taala Tuhan semesta alam uh, tiada Tuhan yang layak disembah melainkan Allah Subhanahu wa taala <tuh> dan Tuhan yang menguasai hari pembalasan tiada yang tidak beranak dan tidak diperanakkan hanya Allah sahaja yang layak disembah melainkan tiada Tuhan yang layak disembah melainkan Allah Subhanahu wa taala <tuh> Alhamdulillah uh, kita dapat lagi solat fardu isy, uh, fardu maghrib secara berjemaah kita dapat berkumpul bersama-sama di rumah di rumah Allah Subhanahu wa taala iaitu Masjid Haji Sidik kita syukur juga kepada Allah Allah berikan kita kelapangan waktu Allah berikan kita kesihatan tubuh badan dapat lagi kita bersama-sama untuk kita mendengarkan hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan sebelum itu tuan-tuan yang saya hormati pengerusi yang saya hormati Pengerusi uh, masjid, Badan Kepimpinan Masjid haj, uh, Haji Haji Sidik, uh, Badan Kepimpinan Kampung, uh, Badan Kepimpinan uh, Daerah Tuaran, saya tak ingat tuan-tuan nama minta maaf. Mudah-mudahan Allah merahmati kita dan juga ahli-ahli uh, jemaah, tuan-tuan dan puan-puan, beliau, beliau lah tuan-tuan. Saya belajar sikit-sikit bahasa Sabah tuan-tuan, beliau-beliau lelaki, beliau-beliau perempuan mudah-mudahan Allah panjangkan umur kita, Allah berkati kehidupan kita dan Allah tempatkan kita bersama-sama di syurga Allah Subhanahu wa taala. Tuan-tuan uh, seperti maklum tuan-tuan kita hari ini berada di bulan antara bulan yang paling mulia iaitu bulan haram iaitu Rejab, kemudian kita mudah-mudahan Allah bertemukan kita dengan Syakban dan paling kita uh, mengharap mudah-mudahan Allah pertemukan kita pada bulan Ramadan nanti insya-Allah. Seperti mana bulan Ramadhan, eh, bulan Rejab ni tuan-tuan, kita diwar-warkan. Kita selalu didengar dengan peristiwa Isra' dan Mi'raj. Iaitu peristiwa Nabi SAW naik daripada kota Mekah ke kota, eh, daripada Mekah ke Masjidil Aqsa. Kemudian naik ke langit untuk bertemu dengan Allah SWT. Sebelum kita berbincang dengan lebih lanjut lagi tuan-tuan, uh, ingin saya kongsikan kepada tuan-tuan, mungkin tuan-tuan kita telah dimomokkan dengan tarikh uh, berlakunya Israq dan Mi'raj. Kita bukan nak menafikan peristiwanya, tapi kita mungkin berbeza pendapat pada bilanya berlaku ataupun tarikh berlakunya Israq dan Mi'raj. Tak dengar. Oh, baik. Oh, baik. Jadi tuan-tuan uh, Tarikh ni berlaku Dalam berlakunya Israq dan Mi'raj ni tuan-tuan Sebenarnya berlaku Ada enam pendapat Ada enam pendapat Dan salah satunya tuan-tuan Pendapat yang kita lakukan hari ini Iaitu pada 27 rejab 27 rejab dan dia disokong oleh seorang ulama daripada India dan kita beramal dengan pendapat tarikh tersebut. Ada pendapat yang mengatakan Imam At-Tabari mengatakan berlakunya Isra' dan Mi'raj ini adalah pada tahun pertama selepas Nabi sallallahu alaihi wasallam menjadi nabi dan Imam Nawawi pula berpendapat sesungguhnya Isra' dan Mi'raj ini berlaku pada tahun yang kelima pada tahun yang kelima selepas Nabi sallallahu alaihi wasallam menjadi rasul Ketiga-tiga pendapat ini tuan-tuan sebenarnya adalah pendapat yang lemah. Termasuklah kita melakukan yang kita berpegang iaitu 27 Rejab berlakunya Israq dan Mi'raj. Ini juga adalah antara tarikh yang pendapat yang lemah. Kerana apa tuan-tuan? Kita tahu. Israq dan Mi'raj ini berlaku iaitu turunnya ibadah salat. Turunnya ibadah ibadah salat. Dan kita tahu tuan-tuan mengikut fakta sejarah tuan-tuan yang disepakat oleh ulama salat itu diperintahkan selepas kewafatan isteri Nabi sallallahu alaihi wasallam iaitu Siti Khadijah radhiyallahu anha. Adapun tuan-tuan tarikh yang ketiga-tiga awal ini tuan-tuan waktu ini Siti Khadijah masih lagi hidup masih lagi hidup. Sebab tu sebahagian ulama kata tiga pendapat ini tuan-tuan pendapat yang tidak kuat termasuklah 27 rejam. Bukan saya kata nak salah tuan-tuan salah kita berpegang pada pendapat ini cuma ini pendapat yang dibawakan oleh ulama. Pendapat yang keempat, pendapat yang kelima, pendapat yang keenam adalah pendapat yang boleh dikatakan kuat. Iaitu bila tuan-tuan? Kata ulama iaitu enam bulan sebelum Nabi SAW hijrah daripada kota Mekah ke kota Madinah. Iaitu lebih kurang pada bulan Ramadan. Pada bulan Ramadan. Pendapat yang kelima mengatakan satu tahun sebelum Nabi SAW berhijrah iaitu pada bulan Rabi'ul Awal pada bulan Rabiul Awal. Dan pendapat yang keenam mengatakan iaitu satu tahun dua bulan sebelum Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam berhijrah daripada kota Mekah ke kota Madinah. Iaitu tiga pendapat ini tuan-tuan dikatakan pendapat yang paling tepat, yang paling kuat kerana solat dilakukan selepas kewafatan Siti Aisyah, uh, Siti Khadijah radhiyallahu anha. Walau bagaimanapun tuan-tuan Itu bukan menjadi masalah tuan-tuan Yang menjadi masalah bagi kita tuan-tuan Kalau seseorang itu Dia menafikan peristiwa Isra' dan Mi'raj Boleh menjadi kufur Boleh menjadi kufur Mungkin tuan-tuan pernah dengar Peristiwa-peristiwa Bila mana berlakunya Isra' dan Mi'raj Orang mengatakan Selepas berlakunya Isra' dan Mi'raj Ramai orang menjadi murtad Iaitu keluar daripada agama Islam Hakikatnya tuan-tuan bila berlakunya peristiwa Isra' dan Mi'raj di zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam, orang Islam makin kuat keimanan dia. Adapun orang kafir, dia punya keimanan mula goyah, dia mula nak masuk agama, agama Islam. Kerana apa tuan-tuan? Nanti saya akan kongsikan tuan-tuan macam mana Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anha menarik ke, menarik minat orang yang mula-mula beriman dan terus beriman dan orang kafir yang mula-mula kuat kekafirannya mula mendekati agama agama Islam. Tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala sebelum saya mulakan hadis sahih ini tuan-tuan jadi -tuan, banyak tuan-tuan penuh tuan-tuan eh. Jadi saya minta izinlah kalau selepas Isyak ke pukul 9 ke pukul 10 ke tuan-tuan kita minta ambil masa lah tuan-tuan sebab makanan disediakan tuan-tuan rugilah kalau kita balik awal kan. Jadi lesen saya di sini adalah makan tuan-tuan. Kalau tuan-tuan balik awal rugilah bagi tuan-tuan ya. Jadi insya-Allah tuan-tuan saya akan habiskan seawal yang mungkin insya-Allah. Jadi tuan-tuan, kalau bercerita tentang Israq dan Mi'raj ni tuan-tuan, banyak cerita-cerita palsu. Banyak orang yang menggunakan nama Nabi SAW, menggunakan nama Nabi untuk mereka-rekakan cerita, untuk mensedapkan cerita lagi tuan-tuan. Mungkin tuan-tuan pernah dengar kalau berlakunya Israq dan Mi'raj ketika Nabi Israq, ketika Nabi nak bertemu dengan Allah, kata Nabi, aku berjumpa dengan seorang lelaki di dalam neraka yang memotong lidahnya yang memotong lidahnya kerana lelaki ini banyak bercakap bohong. Ini adalah kisah palsu tuan-tuan. Ini adalah kisah palsu yang bukan daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan ada juga satu kisah tuan-tuan mungkin tuan-tuan pernah dengar seorang perempuan di dalam neraka yang Allah gantungkan dia punya payu udara kerana apa tuan-tuan perempuan ini melakukan zina. Ini juga adalah kisah palsu yang direka atas nama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan mudah-mudahan tuan-tuan kita jangan percaya hadis ini dan kita percaya apa yang Nabi sallallahu alaihi wasallam ceritakan yang hadis-hadis yang sahih. Saya bawa satu hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam di mana hadis ini daripada kitab Al-Bukhari dan Muslim memang tidak dinafikan tuan-tuan, memang kitab ini adalah kitab yang paling sahih, hadis yang paling sahih selepas Al-Quran. Saya bawakan satu kisah tuan-tuan berkaitan hadis ini tuan-tuan iaitu daripada Anas bin Malik radhiyallahu anhu. Anas bin Malik adalah orang yang berkhidmat dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam daripada kecil hinggalah besar, daripada kecil hinggalah hinggalah besar dan dia tahu apa yang berlaku, apa yang terjadi, apa yang Nabi lakukan, semua dia tahu daripada A sampailah Z, sampailah Nabi wafat, apa yang Nabi lakukan ada di depan mata dia. Jadi Anas bin Malik radhiyallahu anhu dia berkata pernah satu hari Nabi sallallahu alaihi wasallam menceritakan tentang peristiwa Isra dan Mi'raj ini. Kata Nabi kata Anas bin Malik kata Nabi sallallahu alaihi wasallam ataitu bil buraq telah datang kepada aku buraq. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam menyebutkan jenis buraq ini wa huwa dabatun abyad tawilun fawqa al himar. Dia satu tunggangan yang Panjang dia ataupun besar dia lebih besar daripada keldai. Lebih besar daripada keldai. Kalau tuan-tuan tak pernah tengok keldai tuan-tuan, keldai ni lebih kurang besar dia seperti zebra. Zebra, eh, zebra lah. Dia rendah-rendah, tak tinggi, tak besar macam lembu, tak kecil macam kambing. Lebih kurang dia, ulama' mengatakan dia saiz seperti zebra wadunal bagal dan dia tidak sekecil seperti bagal. Bagal ni macam uh, skor apa kalau uh, kuda yang kecil tuan-tuan, kuda yang kecil dan dia tak tak sekecil kambing, dia sebesar sikit daripada pada kambing. Jadi buruk ini Nabi sebut, dia ni satu binatang yang putih, uh, satu binatang yang besar daripada keldai dan kecil tidak kecil seperti bagal. Kemudian Nabi SAW kata Uh, faraqab faraqabtuhu hatta ataitu Baitul Maqdis. Kemudian aku naik borak tersebut dan aku menuju ke Baitul Maqdis. Perjalanan dari Nabi sallallahu alaihi wasallam daripada Mekah ke Baitul Maqdis itu disebut sebagai Isra. Disebut sebagai Isra. Dan tuan-tuan kenapa Nabi sallallahu alaihi wasallam menetapkan Baitul Maqdis antara destinasi yang dituju yang diarahkan oleh Allah Subhanahu wa taala? Contohnya Allah subhanahu Quran subhanahu lazi asra bi abdihi lailan minal masjidil haram ila al masjidil aqsa. Maha suci Allah yang menggerakkan hamba-Nya pada satu malam daripada Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. Ada apa dengan Masjidil Aqsa ni, tuan-tuan? Apa sahaja apa kelebihan yang ada di Masjidil Aqsa? Kita tahu dua masjid yang teragung di dunia ini adalah Masjidil Haram dan Masjid An-Nabawi sallallahu alaihi wasallam. Tetapi Masjidil Aqsa antara masjid yang menjadi pilihan Allah Subhanahu wa ta'ala yang sepatutnya kita pergi ziarah. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, "La tashuddur rihal illa salasati masajid, Masjidil Haram wa Masjidil Haza wa Masjidil Aqsa." Nabi kata Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Janganlah kamu pergi melancung." Kata Nabi, "Janganlah kita pergi melancung ke negara-negara barat ke, tuan-tuan. Negara mana-mana negara yang maju ke, yang miskin ke, yang susah ke, tuan-tuan?" Kata Nabi, "Selagi mana kita tidak menziarahi tiga masjid ini, iaitu Masjidil Haram, iaitu Makkah Al-Mukarramah, yang kedua Masjid haza iaitu Masjid Nabawi sallallahu alaihi wasallam dan yang ketiga adalah Masjidil Aqsa yang terletak di Palestin kata nabi kalau tak pergi tiga ni tuan-tuan memang rugi memang rugi rugi dari segi duit rugi dari segi pahala kerana berlipat kali ganda orang yang pergi tiga masjid ini tuan-tuan lebih banyak pahala ini seperti lebih daripada kita solat berjemaah di masjid Haji Sidik ni tuan-tuan jadi kalau tuan-tuan ada rezeki mudah-mudahan tuan-tuan dimurahkan rezeki oleh Allah Subhanahu Wa Taala mudah-mudahan tuan-tuan dapatlah sampai ke tiga-tiga masjid ini paling kurang pun tuan-tuan dapat sampai ke Masjidil Haram ataupun Masjidin Nabawi Sallallahu Alaihi Wasallam jadi tuan-tuan kita selia, saya kongsikan tuan-tuan tentang sejarah Masjidil Aqsa. Masjidil Aqsa ni tuan-tuan dia dibina pada 40 tahun selepas Masjidil Haram Makkahul Mukarramah dibina. 40 tahun selepas Mekah dibina oleh Nabi Ibrahim alaihissalam maka terbinalah Masjid Al Aqsa. Di Masjid Al-Aqsa ni tuan-tuan banyak kelebihan dia, banyak kelebihan dia, besar pahala dia siapa yang sembahyang pernah satu hari isteri Nabi sallallahu alaihi wasallam iaitu Maimunah dia bertanya, "Wahai Rasulullah, ceritakanlah sedikit tentang Masjid Al-Aqsa." Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Pergilah kamu ke sana dan solatlah kamu di sana. Sesungguhnya sanalah tempat terbaik untuk kamu solat." Lalu Maimunah bertanya, Wahai Rasulullah, macam mana bagi kami ni yang tak mampu, yang kami ni mungkin tiada kekuatan, pada kami mungkin tiada rezeki, kami ni mungkin hidup susah, macam mana kami nak sampai ke Masjidil Aqsa? Kata Nabi SAW, cerahkanlah, bagilah keterangan ataupun kecerahan kepada Masjidil Aqsa. Maksudnya apa tuan-tuan? Pada zaman Nabi SAW, waktu itu tiada elektrik tiada cahaya melainkan dengan pelita. Jadi dulu di zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam orang akan menyumbangkan pelita untuk menyinari Masjidil Aqsa. Kalau sekarang ni tuan-tuan kita banyak agensi NGO yang menyumbangkan apa tuan-tuan dibuat laluan ataupun memudah cara untuk kita menyumbangkan. Kalau tuan-tuan ada rezeki lebih apa salahnya kalau tuan-tuan berikan sumbangan untuk pembinaan ataupun untuk sumbangan didirikan Masjidil Aqsa. Ini juga antara yang termasuk dalam Nabi sallallahu alaihi wasallam dan Nabi uh, ulama berfakat Siapa yang memberi sumbangan untuk Masjidil Aqsa, dia juga mendapat pahala seperti mana orang yang salat dua rakaat di Masjidil Aqsa. Jadi itu berkaitan sedikit tuan-tuan tentang berkaitan Masjidil Aqsa. Kemudian kata Nabi sallallahu alaihi wasallam selepas Nabi naik tu tuan-tuan Burak itu maka Nabi sampai ke Masjidil Aqsa lalu Nabi mengikat Burak tersebut dengan tali yang kebiasaannya digunakan oleh para anbiya di satu tempat di satu tempat di Masjidil Aqsa. Disebut di tuan, tuan di situ disebut saya tak ingat tuan-tuan tapi ada satu tempat yang memang khas untuk diparkingkan binatang Burak ini. Lalu Nabi SAW pun masuk ke dalam masjid tersebut Lalu Nabi solat sebanyak dua rakaat ha, Tiada hadis Nabi SAW yang mengatakan Nabi solat apa tuan-tuan Adakah salat tahiyatul masjid Ataupun Nabi solat bersunat qiyamul Lail Kerana Waktu perjalanan itu pada waktu tengah malam Ada ulama mengatakan daripada selepas insya' Waktu insya' hinggalah subuh keesokan hari jadi waktu itu Nabi SAW sampai di Baitul Maqdis waktu tengah malam. Jadi ulama berbeza pendapat adakah Nabi SAW sembah yang tahiyatul masjid ataupun Nabi salat malam. Dan ada riwayat lain mengatakan Nabi sallallahu alaihi wasallam sampai dan Nabi salat sunat dua rakaat bermak bermakmumkan maksudnya Nabi imam dan makmumnya adalah para anbiya iaitu lebih kurang 125 nabi dan 313 rasul yang dipilih oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan kalau solat berjemaah waktu itu tuan-tuan mungkin dikatakan adalah solat qiyamul lail. Sebab hanya solat qiyamul lail sahaja yang boleh dilakukan secara berjemaah. Adapun solat tahiyatul masjid tidak ada hukum yang mengatakan boleh kita solat secara berjemaah. Jadi mungkin ini lebih kuatlah mengatakan solat qiyamul lail adalah lebih tepat. Kemudian Nabi SAW pun selepas Nabi uh, menunaikan salat dua rakaan Kemudian Nabi naik balik burak Nabi bertemu naik ke langit uh, pertama, kedua, ketiga sampailah yang ke ketujuh. Jadi waktu itu Jibril AS menjadi mutawif lah tuan-tuan ataupun menjadi pemandu arah. Dia membawa Nabi SAW naik kepada langit yang pertama. Bila sampai naik pada, pada langit yang pertama tuan-tuan. Uh, lalu uh, pintu itu sebelum dibuka dia bertanya. Man anta? Kata Jibril AS sesungguhnya aku ini Jibril. Jibril. Kemudian penjaga pintu langit yang pertama mengatakan siapa bersama engkau? Sesungguhnya orang yang bersama aku adalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lalu pintu itu pun dibuka dan kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, Pintu yang pertama sekali yang dijumpa adalah bila dia buka saja pintu langit yang pertama dijumpa Nabi Adam alaihi salam iaitu bapa tuan-tuan orang yang pertama sekali yang Allah ciptakan di muka bumi ini. Pertama sekali langit yang pertama adalah Nabi Nabi Adam alaihi salam. Kemudian kata Nabi uh, wada ali bila dia bertemu dengan Nabi Adam, Nabi Adam memuji dia, Nabi Adam mendoakan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan kebaikan. Kemudian Nabi sallallahu alaihi wasallam dan Jibril naik pula langit yang kedua naik langit yang kedua sebelum masuk pintu langit yang kedua soalan yang sama siapa engkau kata malaikat aku jibril kemudian sama siapa bersama engkau wahai jibril adalah nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam maka pintu pun yang pintu langit yang kedua itu pun dibuka maka kata nabi sallallahu alaihi wasallam aku bertemu dengan uh, dua sepupu iaitu Nabi Isa Nabi Isa ibnu Maryam dan Yahya bin Zakaria Isa bin Maryam dan Yahya bin Zakaria adalah uh, sepupu dan dia, di langit yang kedua kata Nabi sallallahu alaihi wasallam dia duduk bersama-sama dua keluarga ini ya Isa bin Isa bin Maryam dan uh, Zakaria bin Yahya adalah sepupu Lalu Nabi SAW pun bila bertemu dengan dua orang Nabi ini Macam biasa tuan-tuan Dua Nabi ini pun mendoakan Semoga engkau wahai Muhammad Diberkati, diberikan kebaikan oleh Allah Subhanahu SWT Terus lagi Nabi SAW naik langit yang ketiga Soalan yang sama siapa engkau Jibril Maka dijawab siapa bersama engkau Maka dijawab dengan yang sama Maka kata Nabi SAW Bila dibuka pintu yang ketiga itu tuan-tuan Dia menampak Nabi Yusuf salam. Maka bila dia nampak Nabi Yusuf AS kata Nabi SAW Syatrul Hasan Aku menampakkan seorang manusia yang handsome, yang cantik, yang sempurna sebaik-baik ciptaan. Ada satu hadis Nabi SAW kata Nabi Kalaulah seorang perempuan yang sedang memotong memotong apa tuan -tuan, memotong sesuatu kata Nabi Bila dia nampak Nabi Yusuf AS nescaya dia akan terpotong jari dia dan dia tidak merasa sakit. Sebab apa tuan-tuan? Kerana kehinseman, kehins, ketampanan ke tuan-tuan Nabi Yusuf alaihissalam ini memang tak terkata memang tidak terkata jadi tuan-tuan balik ni tuan-tuan tuan-tuan balik rumah selepas isyak ni tuan-tuan kan tuan-tuan tengok isteri tuan-tuan sedang potong bawang tuan-tuan tengoklah tuan-tuan pakai handsome-handsome tuan-tuan kata sayang cuba sayang tengok abang sambil potong bawang tu tuan-tuan kalau dia terpotong jari dia dah dia mengadu sakit niscaya tuan-tuan hanyalah bernasib baik dipilih oleh isteri-isteri tuan-tuan Uh, jadi Nabi Yusuf ni antara manusia yang paling tampan tuan-tuan, yang paling tampan. Kemudian Nabi naik, kemudian naik Nabi langit yang keempat, naik langit yang kelima, naik langit yang keenam dan yang ketujuh. Bila bertemu dengan langit yang keenam, Nabi saw bertemu dengan Nabi Musa alaihissalam. Bertemu dengan Nabi Musa alaihissalam dan Nabi Musa pun bertanya siapa engkau. Dia katakan Nabi Muhammad saw. Lalu Nabi Musa pun memuji Nabi Muhammad dan mendoakan dia tentang kebaikan dan kemudian Nabi SAW naik pula langit yang seterusnya iaitu langit yang ketujuh dan apabila pintu langit yang ketujuh dibuka maka kata Nabi aku melihat Nabi Ibrahim AS dan Nabi Ibrahim juga adalah salah satu keturunan daripada keturunan Nabi Muhammad SAW dan dalam perjalanan nak pergi ke langit ketujuh tu tuan-tuan Nabi SAW nampak Nabi Saleh Nabi Saleh AS dikelilingi oleh kanak-kanak yang terlalu ramai Lalu dalam perjalanan nak masuk ke langit yang ketujuh tu tuan-tuan, Nabi sallallahu alaihi wasallam pun bertanya kepada Jibril, "Wahai Jibril, siapakah budak-budak yang duduk di sekeliling lelaki tersebut?" Kata Jibril alaihi "Itulah Nabi Saleh." Dan kanak-kanak yang duduk di sekeliling Nabi Saleh itu adalah kanak-kanak yang meninggal sebelum akil balik. Kanak-kanak yang meninggal sebelum akil balik. Jadi tuan-tuan, kalau lah tuan-tuan mungkin kehilangan zuriat, mungkin dalam kandungan ibu-ibu yang kehilangan anak tercinta dalam dalam apa dalam zuriat ataupun belum sampai umur akhir balik dan meninggal percayalah tuan-tuan mereka itu bersama dengan Nabi Saleh alaihi salam dan mudah-mudahan tuan-tuan Allah masukkan mereka ke dalam syurga dan Allah tarik kita ibu-ibu yang kesedihan kehilangan mereka yang tidak sempat untuk bermanja dengan mereka mudah-mudahan Allah tarik tangan kita masuk ke dalam syurga Allah Subhanahu wa taala Kemudian tuan-tuan, dipendekkan cerita tuan-tuan, Nabi SAW pun sampai ke langit yang ketujuh disebut sebagai Baitul Muntaha, Baitul Ma'mur, Ma Baitul Ma'mur. Ma Baitul Ma ini adalah tempat di mana satu kawasan di mana malaikat bertawaf. Manusia bertawaf di Kaabah. Sebahagian ulama mengatakan kalau bawah ini Kaabah tuan-tuan, atas langit yang ketujuh adalah Baitul Ma'mur iaitu di mana kata Nabi sallallahu alaihi wasallam 70000 malaikat bertawaf bertawaf tiada henti tuan-tuan kita kalau di Masjidil Haram di Mekah kita akan tawaf sebanyak tujuh kali tetapi di malaikat yang di Baitul Ma'mur mereka akan tawaf sehingga hari kiamat mereka akan tawaf sehingga hari kiamat berapa ramai tuan-tuan 70000 malaikat ini yang disebut oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam bila di Baitul Ma'mur tuan-tuan, Nabi sallallahu alaihi wasallam hanya pergi seorang bertemu dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kata Jibril, aku tak boleh ikut engkau. Kata Buraq, aku tak boleh ikut engkau. Hanya engkau sahaja yang ber boleh bertemu dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam yang bernama satu tempat itu disebut sebagai Sidratul Muntaha. Sidratul Muntaha. Di situlah tempat Nabi sallallahu alaihi wasallam akan bertemu dengan Allah Subhanahu wa taala il nabi sallallahu alaihi wasallam bertemu dengan nabi sallallahu eh bertemu dengan Allah Subhanahu wa taala sini menjadi khilaf tuan-tuan ada kata nabi sallallahu alaihi wasallam bertemu dengan roh dan jasad dengan Allah Subhanahu wa taala. Ada pendapat yang mengatakan hanya nabi bermimpi pada malam itu, hanya roh sahaja yang yang pergi. Wallahu alaman yang tepat tetapi yang lebih tepat adalah Nabi sallallahu alaihi wasallam roh dan jasad bertemu dengan Allah Subhanahu wa taala. Sebabnya Allah sebut dalam Quran, subhanallazi asra bi abdihi. Allah sebut maha suci Allah yang menggerakkan hambanya. Bila bersebut hambanya tuan-tuan, maksudnya jasad dan roh jasad dan roh. Cuma nya adakah Nabi SAW melihat Allah betul-betul rupa Allah? Itu sepakat ulama mengatakan tidak. Kerana pernah sekali Siti Aisyah radhiyallahu anha bertemu dengan Nabi bertanya dengan Nabi SAW, wahai wahai suamiku, wahai Nabi Muhammad, Semasa peristiwa Isra dan Mi'raj, adakah engkau bertemu dengan Allah Subhanahu Wa Taala secara jelas? Kata Nabi SAW Alaihi Wasallam tidak. Sesungguhnya aku melihat cahaya yang sungguh indah, yang sungguh indah dengan ke, lebih kepada sifat Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi si cahaya itu adalah sifat Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi Nabi SAW Alaihi Wasallam tidak bertemu dengan serupa Allah yang sebenar. Hanya cahaya-cahaya sahaja. Kalau tuan tuan pernah dengar yang mengatakan Nabi jumpa betul-betul rupa Allah? Allah Subhanahu SWT Itu pendapat yang mungkin tidak kuat Dan mungkin juga pendapat yang tiada asas Yang tiada dalilnya jadi tuan-tuan, Nabi SAW pun bertemu dengan Allah dan Allah memerintahkan Nabi, wahai Nabi, perintahkanlah kamu dan umat kamu untuk salat 50 waktu sehari semalam. 50 waktu sehari semalam. Lalu Nabi SAW pun uh, terima seadanya Iaitu apa yang diperintahkan oleh Allah Sami'na wa ata'na Kami dengar dan kami ta'at Kami dengar dan kami kami ta'at Lalu Nabi SAW pun dah setuju Dengan Allah Subhanahu Wa Taala untuk 50 waktu sehari semalam Kalau tuan-tuan kalau lah kita solat 5 waktu sehari semalam tuan -tuan, Mungkin 15 minit azan iqamah 15 minit azan iqamah Kalau lah Allah perintahkan kita 50 hari sehari 50 waktu sehari semalam Lalu Nabi SAW pun turun langit ketujuh Dia nampak Nabi Ibrahim Nabi Ibrahim tanya Wahai Muhammad Apa yang terjadi engkau bertemu dengan Allah Kata Nabi kata Nabi SAW Sesungguhnya Allah memerintahkan solat 50 waktu sehari semalam Lalu Nabi Ibrahim pun senyap tak kata apa Nabi Muhammad pun turun ke langit yang keenam Bertemu dengan Nabi Musa AS Kata Nabi Musa Apa yang berlaku Dia bagi tahu sesungguhnya Allah bagikan aku perintah solat 50 waktu sehari semalam Lalu kata Nabi Musa wahai Muhammad, mintalah bertemulah dengan Allah. Irji' ila rabbik irji' ila rabbik fas'alu at-takhfif. Kata Nabi Musa alaihi pergilah kembali kepada Tuhan engkau dan mintalah Allah kurangkan 50 waktu itu menjadi lebih sedikit. Kerana apa tuan-tuan? Nabi Musa alaihi salam dia kata sesungguhnya aku telah mencuba ke atas Bani Israel dan mereka semuanya gagal. Bila diperintahkan untuk salat, mereka tidak salat. Lalu Nabi Musa kata, pergilah kembali kepada Allah, minta keringanan daripada 50 waktu dikurangkan sedikit. Lalu Nabi SAW pun naik bertemu dengan Allah, wahai Allah, kurangkanlah sedikit daripada 50 waktu itu, kurangkanlah sedikit. Jadi Allah kurangkan sebanyak 5 waktu. Lalu Nabi SAW pun bersetuju dan Nabi pun turun langit yang ketujuh. dijumpai Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim pun tak tanya apa tuan-tuan. Dia pun balik ke langit yang keenam. dijumpai Nabi Musa AS. Lalu Nabi Musa kata banyak lagi. 45 tu masih banyak. Irji' ila rabbik fas'aluhu at-takhfif. Baliklah engkau kepada Tuhan engkau dan mintalah kurang. Sebab Nabi Musa dah tahu tuan-tuan, kalaulah umat Nabi dia pun tak sembahyang, apatah lagi umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lalu Nabi pun dengan muka yang tebal tuan-tuan naik bertemu dengan Allah Subhanahu wa taala Lalu minta Allah Ya Allah kurangkan lagi Ya Allah daripada 45 Kau kurangkan lagi Akhirnya tuan-tuan Dah kurang-kurang-kurang Daripada 50 Menjadi 5 Waktu sehari Semalam Lalu Nabi Musa pun Dia bertemu dengan Nabi Musa AS Nabi Musa kata Wahai Muhammad Irji' ila rabbik Kembalilah kau kepada Tuhan engkau Fas'aluhu at-takhfif Mintalah kurang lagi 5 waktu tuan-tuan Minta dikurangkan lagi Sebab Nabi Musa pun tahu Yang umatnya Bani Israel pun tidak mampu melakukan lima waktu itu apatah lagi umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam sesungguhnya aku dah naik turun naik turun daripada 50 jadi 5 dah lah kurang 5 5 tuan-tuan berapa kali berjumpa beberapa kali bertemu dengan Allah Subhanahu wa taala semata-mata untuk meminta kurang Aku sudah malu untuk bertemu dengan Allah Subhanahu Wa Taala dan aku redha lima waktu sehari semalam sudah cukup untuk umat Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam tunaikan. Lalu kata Allah Subhanahu Wa Taala Allah turunkan ayat kepada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam Orang yang solat 5 waktu sehari semalam nescaya Allah akan bagi dia seperti mana dia solat 50 waktu sehari semalam. Maksudnya tuan-tuan sekali kita sembahyang Allah bagikan kita 10 kali pahala. Sekali kita sembahyang Allah bagikan kita 10 kali pahala. Kalau satu hari satu, satu malam kita solat 5 waktu sehari semalam nescaya Allah akan bagi seolah-olah kita mendirikan sembahyang sebanyak 50 waktu sehari semalam. Dalil sini juga tuan-tuan menunjukkan tuan-tuan bagaimana Nabi sallallahu alaihi wasallam bagaimana Nabi seorang hamba yang tidak jemu meminta kepada Allah Subhanahu wa taala. Mungkin daripada kita tuan-tuan berhajat sesuatu yang belum Allah perkenankan. Mungkin kita minta pada Allah, ya Allah, kita bangun setiap malam, ya? kita berdoa kepada Allah, ya Allah, berikanlah aku kesihatan, kau bersembuhkanlah penyakit aku ini ya Allah. Kita berdoa, berdoa, berdoa kepada Allah, sebenarnya Allah dengar doa kita. Allah doa Allah dengar doa kita setiap malam kita bangun kita berdoa kepada Allah Allah dengar doa kita cumanya tuan-tuan kita ni manusia ni kadang-kadang cepat putus asa hari ini doa tuan-tuan esok dah tak berdoa kepada Allah sedangkan Allah hanya tunggu pengharapan per, uh, kita punya pemintaan daripada hambanya. Allah tunggu. Allah tahu yang kita nak sesuatu itu, Allah tahu. Kita nak sihat, kita nak dimurahkan rezeki. Cuma tabiat manusia ini tuan-tuan, cukup sekali kemudian putus asa kalau tak dapat. Ada pula orang doa tuan-tuan, Ya Allah murahkan rezeki aku, kau sihatkanlah aku Ya Allah. Hari ini dia berdoa penuh tuan-tuan. Esok hari Ya Allah aku dah penat tuan-tuan. Apa yang aku doa semalam sama macam hari ini Ya Allah macam tu belah tuan-tuan. Jadi tuan-tuan, manusia cepat putus asa. Sebab tu saya selalu ingatkan uh, diri saya dan diri tuan-tuan, janganlah cepat kita berputus asa. Bukan Allah tak nak bagi kita sesuatu, cumanya tuan-tuan, cara kita mungkin salah, mungkin permintaan kita itu berlebih-lebihan. Mungkin kalau Allah bagi sesuatu itu pada kita, mungkin waktu itu kita akan lupakan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Sebenarnya Allah tahu apa yang kita nak semuanya, Allah sudah sudah tahu. Cuma nya Allah belum sedia lagi nak bagi pada kita. Boleh jadi Tuan-tuan Allah bagi kita kaya Ti Kita pun dah malas nak pergi masjid Kita dah malas nak sembahyang Kita dah malas nak bersedekah Masa mula-mula doa Ya Allah kemurahkanlah rezeki aku Nescaya aku akan bersedekah Aku akan bagi duit kepada anak yatim Aku akan infakkan duit aku kepada fakir miskin Aku akan bagi duit aku kepada masjid haji sidik Tapi bila Allah bagi kaya tuan-tuan Kita lupakan kita punya niat Kita berfoya-foya Kita menghabiskan duit kepada kemaksiatan Itu yang Allah tak nak jadi Allah kadang-kadang tak bagi kita rezeki, Allah tak bagi kita kesihatan yang cepat, mungkin Allah tahu kalau Allah bagi sesuatu itu mungkin akan berlaku keburukan kepada kepada kita. Tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala bila Nabi sallallahu alaihi wasallam pun turun daripada langit yang ketujuh ke enam ke lima Nabi kembali ke Masjidil Aqsa kemudian burak itu membawa kepada masjid eh, dibawa ke uh, Masjidil Haram ke bawah Masjidil Haram waktu inilah cubaan ataupun dugaan yang paling besar yang dinantikan uh, yang dihadapi oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Ketika Nabi sampai di Masjidil Haram tuan-tuan waktu itu lebih kurang waktu syuruk lebih kurang uh, waktu subuh dah habis tuan-tuan masih gelap waktu syuruk ketika itu tuan-tuan Nabi sallallahu alaihi wasallam duduk di kota di sekitar Kaabah Nabi duduk di satu batu lalu Nabi termenung macam mana boleh terjadi perjalanan daripada Mekah ke Masjidil Aqsa dalam satu malam kemudian naik bertemu dengan Allah Subhanahu wa taala dalam satu malam jadi Nabi SAW pun berasa takjub Bukan dia rasa hairan tapi berasa takjub Azan Azan dulu Jadi kita berhenti tuan-tuan untuk azan Kisah ini tuan-tuan nak ceritakan macam mana Nabi SAW diterima oleh orang Islam waktu itu Waktu itu orang Islam dah ramai masuk dan ramai masuk ke dalam agama Islam cuma ni tuan-tuan bila mereka mendengar kisah Isra' dan Mi'raj ini kebanyakan mereka keimanan mereka dah goyah bila mereka satu hari Nabi SAW duduk di sekitar Kaabah lalu datanglah Abu Jahal ataupun sebenarnya di zaman mereka mereka Abu Jahal ni dipanggil Abu Al-Hakim iaitu bapa yang paling bijak sana kerana Abu Jahal ni bijak otak dia tapi sebab dia tidak menerima agama Islam, lalu Nabi saw suruh panggil Abu, Jah Abu Hakim itu sebagai Abu Jahal. Abu Jahal ni orang yang paling benci Nabi dan orang yang paling benci Nabi dan paling benci Islam. Dialah yang mengarahkan orang-orang kafir Quraisy ketika Nabi sedang salat dipijakkan kepada leher Nabi. Ketika Nabi sedang sujud dibalingkan najis ke atas kepala Nabi. Apa sahaja perbuatan jahat yang boleh menyebabkan Nabi sallallahu alaihi wasallam terkeluar daripada agama Islam mereka akan lakukan. Jadi waktu itu tuan-tuan Abu Jahal datang kepada Nabi, "Wahai Nabi, kenapa engkau ni nampak macam gusar, macam muka serba tak kena?" Lalu Nabi SAW pun dia tidak selindung apa yang berlaku malam tadi iaitu peristiwa Isra' dan Mi'raj. Dia kata, wahai Abu Jahal, sesungguhnya malam tadi Allah datangkan seekor binatang yang bernama Burak. Allah gerakkan aku, israkan aku daripada Mekah ke Baitul Maqdis kemudian naik ke langit bertemu dengan Allah SWT dalam satu malam. Abu Jahal dalam hati dia dia kata inilah poin aku untuk aku malukan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebab tak logik di akal tuan-tuan. Waktu Abu Jahal mengatakan kalaulah di zaman mereka kalau pemuda yang cergas, pemuda yang kuat, kalau mereka menaiki kuda, mereka pasti akan sampai ke uh, bait, uh, Baitul Maqdis lebih kurang satu bulan. Kalau naik unta lebih kurang tiga bulan. Jadi Abu Jahal ni rasa macam tak kena cerita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lalu Abu Jahal kata inilah masanya untuk aku hancurkan Nabi Muhammad dan masanya untuk aku hancurkan agama Islam. Lalu Abu Jahal kata dia ni ambil hati juga tuan-tuan dia kata macam tu wahai Rasulullah mari kita pergi ke satu bukit iaitu bernama bukit Abi Kuais. Abi Kubais. Abi Kubais ni satu bukit yang tinggi tuan-tuan di mana kalaulah penduduk Mekah nak ada perjumpaan, ada taklimat ke tuan-tuan, dulu tak ada mai kan jadi mereka akan duduk di satu bukit yang dinamakan Abi Quais Abi Kubai Abi Kubais lalu kata Nabi eh, kata Abu Jahal jom kita aku akan panggil semua penduduk Mekah termasuk Islam ke kafir ke untuk kita berkumpul di Abi Kubais ini untuk kita dengar cerita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sedangkan dalam hati Abu Jahal dia kata waktu inilah aku nak tunjukkan kepada penduduk Mekah yang Nabi Muhammad sebenarnya sudah gila sudah gila jadi mereka kumpul ramai-ramai lalu Abu Jahal mengatakan wahai penduduk Mekah Sesungguhnya Nabi sallallahu alaihi wasallam ini ada cerita yang ingin disampaikan kepada kamu. Dalam hati Abu Jahal, biar orang percaya yang Abu, yang Nabi Muhammad ini sudah gila. Lalu Nabi Muhammad pun bercerita, "Wahai penduduk Mekah, sesungguhnya malam tadi aku telah Isra' dan Mi'raj, aku menaiki burak dan aku bertemu dengan Allah Subhanahu wa taala." Waktu itu, tuan-tuan, orang Islam mula dah nak percaya ke tidak? 50-50 percaya ke tidak kalau tak logik akal tuan-tuan kalau pun naik kapal terbang pun berjam-jam ha, kalau naik zaman sekarang berjam-jam ini Nabi SAW dan satu malam sempat lagi naik ke, langit bertemu dengan Allah Subhanahu SWT jadi orang Islam ketika itu keimanan mereka sudah goyah orang kafir makin kafir orang Islam makin goyah keimanannya Lalu kata Nabi kata Abu Jahal waktu itu pun dia dah pakat-pakat dengan orang kafir Quraisy dia bertemu satu tempat di Darun Nadwa. Darun Nadwa ni hanya orang kafir Quraisy lebih kurang macam church lah tuan-tuan macam gereja memang untuk orang kafir Quraisy saja berkumpul kemudian Abu Jahal dia berkata wahai penduduk Mekah wahai kafir Quraisy sesungguhnya kita dah memalukan Nabi Muhammad dan kita dah malukan agama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sekarang kita kena cari jalan macam mana nak orang jadikan orang Islam yang beriman dengan Nabi itu keluar daripada agama Islam iaitu murtad mereka mencari jalan dan akhirnya mereka mendapat idea bahawa mereka akan bertemu dengan Abu Bakar As Siddiq radhiyallahu anhu ketika itu masa berkumpul di bukit Abi Kubais itu Abu Bakar tak ada dia berada di kebun sedang bekerja ataupun sebagainya tuan-tuan jadi Abu Jahal pun sepakat dia kata jom kita jumpa Abu Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu ceritakan tentang kegilaan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebab Abu Bakar ni pengaruh dia kuat juga tuan-tuan kalau uh, Abu Bakar kata A eh, orang Islam akan ikut Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu jadi Abu Jahal dia ajak kafir Quraisy dan orang Islam ketika itu yang keimanan sedang goyang tu tuan-tuan nak percaya ke tidak Nabi Muhammad dia ikut sekali dengan kafir Quraisy tu bertemu dengan Abu Bakar As-Siddiq. Lalu bertemu wahai Abu Bakar As-Siddiq, sesungguhnya aku ada cerita tentang kawan engkau ini iaitu Nabi Muhammad, dia ni sudah gila. Dia ni nak hancurkan, nak men mencerita dongeng tentang apa yang berlaku malam tadi. Jadi Abu Jahal cerita sungguh Nabi naik buraq daripada Mekah ke Baitul Makdis kemudian bertemu dengan Allah Subhanahu wa taala. Lalu Abu Jahal pun dia mengharam yang Abu Bakar As Siddiq menjawab betul yang Nabi Muhammad sudah gila. Tapi hakikatnya tuan-tuan Abu, Abu Bakar As Siddiq tidak menjawab begitu. Dia ada dua hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yang Abu Bakar mendapat jawapan dan yang menjawab ke, kepada Abu Jahal. Yang pertama Abu Bakar As Siddiq dalam satu hadis Abu Bakar As Siddiq mengatakan aku percaya Nabi Muhammad sedangkan Wahyu pun turun daripada langit kepada Nabi Muhammad macam mana tak pelik lah kalau Nabi Muhammad naik ke langit bertemu dengan Allah jadi aku percaya dan dalam satu hadis lain Nabi saw kata Nabi Abu Bakar dia menjawab dengan Abu Jahal dia percaya dia berkata wahai Abu Jahal Kalaulah dinding itu berwarna putih, tapi Nabi mengatakan itu berwarna hitam, nescaya aku akan percaya yang dinding itu berwarna hitam. Dipercaya apa yang dikatakan oleh Nabi SAW. Tiada keraguan. Tiada keraguan. Jadi Abu Jahal dah rasa, ah sudah, aku dah kalah dalam nak hancurkan agama Islam. Aku dah kalah untuk memurtadkan orang Islam daripada keluar agama agama Islam. Lalu Abu Bakar pun lari bertemu dengan Nabi SAW di, Ka di Abu Kubais dan pada jauh lagi Abu Bakar dah kata ya Rasulullah ya Rasulullah pada jauh lagi dia nak bagi tahu tuan-tuan yang seolah-olah yang Nabi sallallahu alaihi Abu Bakar As-Siddiq ni nak datang nak backup Nabi sallallahu alaihi wasallam lalu bila dah dekat Abi Kubais pun naik ke atas Abu Bakar As-Siddiq naik ke atas bukit Abi Kubais dan menceritakan kepada kepada uh, dia bertanya kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam wahai Nabi aku mendengar Abu Jahal menceritakan sekian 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 yang kau bertemu dengan Allah Subhanahu wa taala dan Allah bagi kamu perintah salat kata Nabi ya aku uh, malam tadi aku bertemu dengan Allah sekian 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 apa yang cerita Abu Jahal itu semuanya betul lalu Abu Bakar As-Siddiq mengatakan sesungguhnya aku percaya engkau wahai Muhammad lalu Abu Bakar pun mengatakan wahai penduduk Mekah Sesungguhnya aku percaya apa yang terjadi kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam malam ini aku percaya 100%. Tiada kurangnya. Lalu waktu itu tuan-tuan bila Abu Bakar dah mengatakan begitu orang Islam keimanannya mula naik, mula teguh, mula percaya yang Nabi sallallahu alaihi wasallam itu benar dan orang kafir kafir Quraisy waktu itu dah mula goyah keimanan mereka. Sebahagian mereka ada yang ikut agama Islam, sebahagian mereka masih lagi kekal dalam agama kafir mereka. Jadi waktu itu Islam dah mula meningkat ha, ramai orang telah masuk agama agama Islam. Dan waktu itulah Abu Bakar As-Siddiq mendapat gelaran As-Siddiq iaitu Abu Bakar yang membenarkan kata Nabi sallallahu alaihi wasallam. Inilah sifat seorang sahabat ha, sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sebab tu tuan-tuan dalam Al-Quran, bila kita nak cari sahabat tuan-tuan, cari sahabat yang isar. Iaitu sahabat yang melebihi diri dia sendiri. Ha, kata Nabi dalam satu hadis Nabi SAW, ada sekali itu tuan-tuan, datang orang daripada Mekah ke Madinah. Iaitu orang muhajirin, datang ke Madinah, iaitu orang ansar. Lalu Nabi kata orang kepada orang Madinah ni, siapa di kalangan kamu orang ansar, yang mahu mendapat pahala yang besar, maka engkau belalah salah seorang daripada orang muhajirin. Lalu mereka pun ambil seorang demi seorang demi seorang kemudian tertinggal seorang daripada kaum ansar dan lagi satu daripada kaum muhajirin orang ansar ni tuan-tuan dia miskin dia tiada duit dia nak bela orang muhajirin ni cumanya dia tiada duit lalu dia nak tak nak tuan-tuan dia ambil juga dan dia bawa orang muhajirin ni balik ke rumah dia bila sampai di rumah dia kata bertanya kepada isteri dia wahai isteri ku apa makanan yang ada yang kita boleh bagi kepada orang muhajirin ni orang Mekah ini Kata isteri dia wahai suamiku makanan di rumah ini tiada melainkan satu lebih kurang satu genggam susu yang hanya susu itu cukup untuk bagi anak kita minum. Baby lagi waktu tuan-tuan. Satu botol lebih kurang tuan-tuan, satu botol yang cukup-cukup untuk kita bagi anak kita minum. Kita nak makan ni pun laki bini nak makan ni pun tiada makanan. Lalu suami dia pun berkata, "Wahai isteri ku, kau buatkanlah susu tersebut dan engkau bagilah kepada Muhajirin. Biarlah kita dengan anak kita jangan makan." Lalu pada waktu malam tu tuan-tuan, orang muhajirin pun makan dan tidur. Dan laki bini ini dia tidur di tingkat atas rumah mereka dua tingkat. Mereka kata ketika itu bayi mereka menangis-nangis, mereka tutup mulut bayi mereka supaya apa tuan-tuan? Orang muhajirin ini tak dengar, tak terganggu rehat-rehat mereka. Bila masa esok pagi tu tuan-tuan, eh, bila mereka solat waktu subuh, kata Nabi SAW, dia bertemu dengan lelaki ansar tadi yang laki bini, dia kata, Nescaya Allah dah puji kamu Allah dah puji kamu apa yang kamu lakukan pada waktu malam tadi nescaya Allah akan tempatkan kamu di dalam syurga Allah Subhanahu wa taala dengan sifat apa tuan-tuan dilebihkan orang lain daripada diri dia tuan-tuan sebab tu Allah kata tunfiku mimma tuhibun infaklah benda yang paling kita sayang tuan-tuan kalaulah benda tu sesuatu kita sayang tuan -tuan, kita infakkan, besar pahala dia daripada kita keluarkan 1 ringgit daripada kita keluarkan 5 ringgit ha, jadi bila sesuatu kita lebihkan manusia, sesungguhnya pahala yang lebih lipat kali ganda yang Allah janjikan kepada uh, orang yang mengeluarkan uh, sedekah itu, itulah juga kisah uh, Abu Bakar As-Siddiq di mana dia melebihkan Nabi SAW dia percaya bulat-bulat tuan-tuan tuan-tuan boleh tak tiba-tiba tuan-tuan ada sahabat tuan-tuan, dia kata malam tadi aku pergi Mekah, pergi balik, aku buat umrah aku pergi balik aku naik mas kapal terbang sekian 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 malam tadi aku buat umrah lepas aku tujuh kali tawaf aku tahallul, aku balik agak-agak tuan-tuan tuan-tuan boleh percaya ke atau tuan-tuan nak kata kawan-kawan tuan-tuan gila sudah pasti tuan-tuan orang yang kita main dam masuk haji setiap hari tu tuan-tuan kan dam saya tak tahu sini panggil apa tuan-tuan main dam setiap hari tu dia akan sokong kata-kata tuan-tuan pasti dia akan kata tuan-tuan sudah -tuan, kita ni sudah sudah gila sebab mana logiknya satu malam satu hari kita pergi ke kita pergi ke Mekah menunaikan umrah bertemu dalam masa yang singkat begitulah berlakunya Abu Bakar As-Siddiq mempercayai Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi itu sebahagian tuan-tuan ceritanya Isra dan Mi'raj sebenarnya dipanjang tuan-tuan berkaitan tentang Isra dan Mi'raj apa yang pasti tuan-tuan Israq dan Mi'raj ini nak menentukan ada orang yang tidak beriman ada orang yang tidak percaya dengan Israq dan Mi'raj. kalau tuan-tuan baca seminggu dua ni tuan-tuan dalam Facebook dalam Twitter ada orang pertikaikan macam mana Israq dan Mi'raj boleh berlaku ini maksudnya apa tuan-tuan orang yang kufur kepada Allah Subhanahu wa taala sebab tu kata Nabi sallallahu alaihi wasallam orang yang berbalah tentang sesuatu perkara yang ada di dalam al-Quran dia akan menjadi kufur ramai dah tuan-tuan kalau tuan-tuan buka anak-anak muda zaman sekarang tuan-tuan buka Facebook, Twitter ataupun sebagainya tuan-tuan mereka mempertikaikan betul ke Nabi SAW naik ke langit bertemu dengan Allah dalam satu malam mereka dah jadi waktu macam mana tuan-tuan mereka dah jadi seperti orang kafir Quraisy ketika Abu Jahal tidak mempercayai Nabi Muhammad SAW tuan-tuan kita beriman dengan berlakunya Isra' dan Mi'raj kita percaya 100% jangan kita ragui walaupun 0.01% tuan-tuan sudah pasti kita akan jatuh kafir kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi ini berkaitan tentang uh, kisah Isra dan Mi'raj tuan-tuan mudah-mudahan kita hargailah perjuangan Nabi sallallahu alaihi wasallam yang meminta kurang uh, solat daripada 50 waktu kepada 5 waktu dan mudah-mudahan tuan-tuan kita doa kepada Allah mudah-mudahan kita ini orang yang tidak lalai mendirikan solat Allah kita tidak lalai dan keturunan kita tidak lalai mendirikan solat dan sentiasa kita uh, melakukan solat berjemaah di masjid uh, dan mudah-mudahan Allah tempatkan kita bersama dengan orang-orang yang beriman insya-Allah. Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi Rabbil Alamin Wassalatu wassalamu ala syafil anbiya'i wal mursalin Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Ya Allah ya Tuhanku Ya Allah ya Tuhan kami Ampunkanlah segala dosa-dosa kami Dosa kedua ibu bapa kami Dosa pasangan-pasangan kami Dosa anak-anak kami Serta semua kaum muslimin dan muslimat Ya Allah ya Tuhan kami Kau jadikanlah cerita Isra' dan Mi'raj ini Sebagai menguatkan keimanan kami kepada engkau Ya Allah Kau tempatkanlah kami bersama-sama dengan orang yang beriman ya Allah kau tempatkanlah kami daripada para para anbiya ya Allah orang-orang yang mendar dan orang yang banyak melakukan amal soleh kepadamu ya Allah Ya Allah, Ya Tuhan kami Sesungguhnya engkau lah yang maha mendengar Lagi maha mengasihani Ada di antara kami yang berada di dalam kesakitan Maka kau sembuhkanlah penyakit mereka Ya Allah, ada di antara kami yang berada di dalam kesedihan, maka engkau berikanlah mereka kegembiraan. Ada di antara kami yang berada di dalam masalah, maka engkau permudahkanlah segala urusan mereka. Ya Allah, ada di antara kami yang baru sahaja kehilangan orang yang tersayang, maka engkau tempatkanlah mereka bersama-sama dengan orang yang beriman. Ya Allah, ya Tuhan kami, engkau jadikanlah kami dan zuriat kami orang yang mendirikan salat, orang yang tidak lalai dalam mendirikan salat, dan engkau tempatkanlah kami seperti mana yang engkau janjikan orang yang melakukan salat di dalam syurga-Mu ya Allah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azaban nar. Wassallallahu ala Muhammadi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.